Kan dah kena. Fasa ketiga ni kena hati-hati ya. Jangan keluar berdua. Ni tak dengar lah ni. Pekan Sungai Buloh sasaran jeram. Okey, kita harap anda semua patuh pada arahan pihak berkuasa PKP. Jangan keluar merayau. Hanya ketua keluarga saja yang dibenarkan. So, kepada anda di luar sana, tolong. Tolong patuhi arahan pihak berkuasa. Mereka pun bukan suka nak marah-marah kita, nak tengking-tengking kita. Tapi kalau dah tak patuh arahan pihak berkuasa, macam ni lah. So, keluar berdua, naik motor berdua, naik kereta berdua. Kan? Okay. Jadi tolong bagi kerjasama kepada arahan pihak kerajaan. Apa-apa berlaku, di denda ke di saman, kita juga yang susah. Jangan kita marahkan pihak berkuasa, mereka juga menjalankan tugas.